masuk bulan Ramadan yang kami katakan kita nak sembahyang tarawih dah dapat laksanakan. Mudah-mudahan dapat sampai akhir Ramadan. Kita nak baca tafsir juga dah mula baca dah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dapat khatamkan tafsir surah Al-Kahfi ini. Sekarang kita sampai pada ayat ke-6 ya. Tadi kita sudah bincang pagi tadi ayat ke-5, Allah Taala sebut kaburat kalimatan takhruju min afwahihim illa apa tadi? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Besar perkataan yang keluar daripada mulut mereka itu. Sangat besar sekali ya. Kerana apa? Perkataan mengenai Allah Subhanahu wa taala, menyifat-sifatkan Allah dengan sifat-sifat yang tidak. Allah tu Rabbul Alamin, Allah tu pencipta, Allah tu Esa, Allah Taala tu Tuhan Esa, semata-mata dia saja Tuhan Maha Agung. Kau sifat-sifatkan dia ada anak, kau sifat-sifatkan dia begitu dan begini semua. Apa-apa perkara yang salah mengenai Allah, besar hukumnya. Besar sekali, bukan perkara kecil, not small matter. Kalau orang sampai akidahnya lari, itu bukan perkara kecil, perkara besar. Termasuklah orang yang menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Semua menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, semua itu adalah authority Allah yang punya. Menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Kalau perkara itu memang dah sabit nyata, halal, haram, macam arak tu haram, wajib puasa tu wajib. Kau pula mengatakan sebaliknya, kafir hukumnya. Baik, itu adalah authority hak Allah Subhanahu wa taala ya. Syukur kita pada Allah Taala, alhamdulillah kita berada di negeri Johor ya. Yang apa saya selama sini kita syukurlah dia punya undang-undangnya, dia punya apa pelaksanaan hukumnya semua kita tengok kemas ya, kemas alhamdulillah ya. Setengah tempat khususnya sekarang musim Covid keluar macam-macam pesen fatwa, macam-macam pesen sembahyang Jumaat, macam-macam pesen halal dibilang haram, haram dia bilang halal, batal dia bilang sah, sah dia bilang batal. Hanya alasan Covid dan mudarat. Allah, tak boleh ya. Tak boleh tuan-tuan sekalian. Kena belajar dengan ulama-ulama yang betul ya. Kena belajar dengan ulama-ulama yang betul. Jangan percaya ikut cakap orang-orang yang keliru begitu. Tanya jabatan agama kita kalau kita tak yakin. Tanya jabatan agama kita, tengok apa yang dikeluarkan oleh ulama-ulama kita ya, yang sefahaman dengan kita. Jangan terikut macam-macam. Dan dengan ini istilah orang sekarang apa ya? Istilah orang sekarang bahasanya apa tahu? Kantoi. Kantoi itu apa tahu? Konangan. Terdedah, terbuka tembelang. Yang dua orang ni tak baca kitab tu. Yang kata kitab besar-besar, kitab yang label kita tu pun maknanya dia tak baca tu. Kalau dia baca dah tentu hukumnya tak keluar begitu. Ya, begitu ya. Dahlah, kita berlindung sama Allah Taala, kita berpegang dengan apa cakap alim-alim ulama kita, itu authority Allah punya. Kalau apa authority Allah Taala, kita sebut yang lain perkara, kaburat kalimatan, besar cakapan mereka itu. Kerana adalah langgarnya tu ialah Allah yang punya hak, Allah yang punya hak ya. Baik. Sambung surah Al-Kahfi ayat ke-6. Fala'allaka bakhirun nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Maka apakah barangkali engkau akan membunuh dirimu kerana bersedih hati sesudah mereka berpaling sekiranya mereka tidak beriman kepada keterangan Al-Quran. Ini ayat kita nak kena tahu ya. Nabi apabila Nabi mengatakan besok aku kasih jawapannya, tak turun ayat 15 hari, mereka pun mengatakan Tuhan dah tak pedulikan dia lagi. Kata dia Rasul, kau tak dapat khabaran, kok begitu begini semua. Nabi sedih. Tapi ini bukan bermakna Nabi nak bunuh diri ya. Bermakna macam seolah-olah Nabi rasa bukan tarik diri pun daripada tugasan, seolah-olah macam dah tak bertugas lagi. Tak bertugas lagi ya. Tak bertugas lagi. Nabi sangkikan duka citanya. Ni ayat mau hati-hati, kena tengok asbab nuzulnya, kena tengok apa maknanya. Setengah orang kafir mengatakan, tengok Muhammad kecewa dakwahnya tak diterima orang sampai nak bunuh diri. Nauzubillah. Nauzubillah. Nabi kita tak sampai begitu ya. Tak sampai begitu. Ayat zahir ayatnya mengatakan begitu. Tapi maknanya ialah apa? Sampai seolah-olah macam nak tarik diri, bukan nak tarik diri, macam rasa hampa kok dakwahnya tak diterima orang. Sampai begitu ya. Sampai begitu. Sampai kecewa, sampai kalau tak dakwah aku tak diterima orang, ia mati pun mati tak apalah. Sampai begitu ya. Tapi bukan pasal Nabi nak bunuh diri ya. Bukan pasal Nabi nak bunuh diri ya. Baik. Fala'allaka, maka apakah barangkali kamu wahai Rasulullah bakhi'un nafsaka, akan mencelakakan dirimu, iaitu membunuh dirimu sendiri. Tidak, Nabi tidak akan membunuh diri Nabi sendiri ya. Bermakna Nabi terang sedalam mati, kalau beginilah aku ditugaskan menjadi Rasul, orang tak nak terima orang paling, ya mati sudahlah. Sampai begitu sekali ya.
Bukan maknanya Nabi nak bunuh diri ya. Macam seolah-olah kalau dah mati pun matilah. Begitu ya. Sekiranya mereka tidak beriman kepada keterangan Al-Quran, lantaran mereka tidak mahu beriman kepada Al-Quran, asafa, kerana apa? Sedih hati, kecewa, kecewa dengan perilaku mereka itu ya. Nabi kecewa, Nabi duka cita, sampai lintas dalam hati Nabi, kalaulah tugasan aku tak dapat laksanakan, tak gunalah aku hidup. Tak, bukan Nabi nak bunuh diri ya, sampai Nabi lintas begitu ya. Baik. Ibn Marwadeh meriwayatkan daripada Ibn Abbas, dia berkata, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, dan Abu Jahal bin Hisham, dan Nadar bin Al-Harith, Umayyah bin Khalaf, dan Al-Asi bin Wa'il, Al-Aswad bin Al-Muttalib, Abu Batari berkumpul bersama segolongan orang-orang Quraisy. Saat itu Rasulullah mengalami pukulan berat kerana penentangan yang ditunjukkan oleh kaumnya dan keingkaran mereka terhadap nasihat beliau yang beliau bawa. Beliau pun merasakan kesedihan yang luar biasa. Maka pada saat itu Allah turunkan ayat ini. Kesedihannya luar biasa. Bukan sampai Nabi nak bunuh diri. Kesedihan luar biasa. Sampai kalau diikutkan kesedihan itu boleh bawa maut. Itu maksudnya ya. Allah Ta'ala bila ya, subhanallah, tengok ya. Tengok tuan-tuan ya, Nabi sendiri ya. Sebab itu yang nama pendakwah ya, tak mesti orang senantiasa sokong kita ya. Yang menentang kita pun banyak ya. Yang menentang kita pun banyak. Dan setiap yang menentang kita akan rasa dia betul. Setiap menentang kita dia rasa dia yang betul. Dia yang betul. Hatta kufar Quraisy pun dia rasa dia yang betul, Muhammad yang salah. Dan bukan satu, pemuka-pemukanya, bukan yang kecil-kecil. Pemuka-pemukanya, top-topnya. Yang patut mereka yang lebih berakal, mereka yang lebih sempurna fikiran. Ya. Kok mereka yang tentang? Kok mereka yang tentang? Dan bukan satu grup sekali. Sebab dia tahu kalau satu dia tak boleh makan, kalau satu dia tak boleh, maka cari geng. Rupanya dia pun kerana dengki dengan Nabi Muhammad. Kerana dengki. Begitu ya setiap pendakwah ya. Yang tentang bukan satu, bukan kecil. Yang tentang kadang besar. Dan bukan satu grup sekali. Sepakat mengatakan dia tentang orang ini. Dia tentang orang ini. Allah ya Allah. Tapi tengok ya, Allah punya kalimat juga naik. Allah punya Allah punya hukum juga naik. Allah punya kehendak juga yang lulus. Macam mana lulus tak Nabi SAW? Lulus. Berjaya tak dakwah Islam? Berjaya. Walau macam mana tentangan sekalipun ya. Maka kalau kita dakwah, kita dapat tentangan ya, walau dari mana sekalipun ya. Ingat, asal jangan tidak ada dari satu tentangan sudah. Itu daripada mana? Diri kita sendiri. Bertentangan akhlak kita dengan apa yang kita dakwahkan. Bertentangan perilaku kita dengan apa yang kita dakwahkan. Itu kita dah menentang dakwah kita sendiri. Kita dah menentang dakwah kita sendiri ya. Asal daripada kita tu tidak ada yang sedemikian, tak apalah. Orang tentanglah. Kau serahkan kepada Allah Ta'ala. Asalkan kau tahu kau benar atas dasar yang benar. Asal niatmu benar kerana Allah Ta'ala. Jalan dan caramu benar. Tentang orang yang tentang kau, kita mengatakan itu ahli neraka ke pun tak boleh. Itu orang salah, orang pun tak boleh. Mereka nak terima ahlan wa sahlan, mereka tak terima apa nak buat. Dia gitu saja sudah ya. Begitu saja sudah ya. Begitu. Tengok Nabi sendiri bukan sedikit punya tentangan sampai Nabi duka cita sampai turun ayat ini ya. Baik. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza. Subhanallah. Ini jawapan Allah. Mereka tanya tentang apa Ashabul Kahfi, mereka tanya Al-Qara'in, tentang roh. Allah Ta'ala jawab dengan perincian, dengan lengkap satu surah sekali ya, dengan mukadimah-mukadimahnya. Inna ja'alna ma'alal ardi, sungguhnya kami telah menjadikan apa yang atas muka bumi ini, yakni kaum laki-laki dan kaum perempuan, zinatan laha, sebagai perhiasan baginya, sebagai penghias bumi ya. Kami jadikan atas muka bumi ini perhiasan bagi bumi, bukan bagi kita. Allah Ta'ala jadikan bumi cantik, Allah Ta'ala jadikan bumi lawa, Allah Ta'ala jadikan bumi menarik, indahan. Itu perhiasan baginya, bukan perhiasan bagi kita. Ibaratlah kita ni toki besar, ada orang gaji kat rumah, kita bilang ya, ini barang perhiasan untuk ruang tamu ini ya, ini barang. Kok orang gajinya ambil, dia yang jadi seronok, dia yang ambil perhiasan itu, dia yang simpan dalam store dia yang ambil semua gitu.
Ini bukan perhiasan untuk engkau, ini perhiasan untuk ini. Biar orang tengok kehebatan aku, kekayaan aku. Maka ini perhiasan. Allah Ta'ala jadikan atas muka bumi ini perhiasan. Zinat inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha. Kami jadikan apa yang atas muka bumi ini perhiasan bagi bumi itu, bukan perhiasan bagimu. Biar nampak kehebatan Allah, gunung ganangnya. Biar nampak keperkasaan Allah. Biar nampak kehalusan ciptaan Allah. Biar nampak kehebatan Allah Ta'ala, bukan nampak kehebatanmu. Perhiasan untuk bumi, bukan perhiasan untukmu. Kita pulaknya suka kita buat mainan kita. Disebut sini laki-laki dan perempuan. Juga atas muka bumi ini. Laki-laki perhiasan bagi perempuan, perempuan perhiasan bagi laki-laki. Maka perhiasan apa yang patut kau ambil perhiasan, yang tak patut kau jangan ambil perhiasan. Laki-laki tak ambil perhiasan sebagai perempuan, Allah tak boleh ambil laki-laki sebagai perhiasan dia. Perempuan tak boleh ambil sesama perempuan sebagai perhiasan dia. Zinatallaha, perhiasan baginya, bagi bumi itu, bukan bagi kita, bukan bagi kita. Bagi kita apa yang Allah Ta'ala penuntukkan itu saja ambil. Bagi orang gaji yang dalam rumah ini, apa yang aku kasih untuk engkau ambillah tu, ambil engkau dalam tu ada langsir ke ada apa kau punyalah tu. Setakat itu saja, kau punya bahagian. Kau tak boleh ambil yang bukan bahagian kau. Jadi atas muka bumi ini macam-macam perhiasan untuk muka bumi ini. Yang bukan kau punya jangan kau ambil. Yang bukan kau punya peruntukan jangan kau ambil. Zinatallaha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Agar kami menguji mereka, memberi cubaan kepada mereka. Ayyuhum ahsanu amala, siapa di antara mereka yang paling baik amalannya, paling ikhlas perbuatannya. Suatu riwayat menafsirkan, sungguhnya kami jadikan apa yang ada di atas muka bumi ini, baik tumbuh-tumbuhan, pepohonan, binatang dan kesenangan sebagai perhiasan bumi, agar kami menguji mereka siapa di antara mereka yang paling zuhud dan paling menjauhi dunia. Biasanya untuk dunia. Untuk kamu, jangan kamu terpesona. Yang ada toki kan gitu. Kita kalau ada orang gaji, kita test orang gaji. Sengaja taruh duit 2-3 ringgit atas meja. Sengaja. Tengok, dipegang ke tidak. Tengok duitnya tak tersentuh. Kok kurang sekeping. Dia tak ambil semua tau. Dia ambil. Ada sengaja taruh 4-5 duit 2 ringgit 2 ringgit. Biarkan aja. Kali tengok, lo kok kurang sekeping. Siapa yang ambil? Kita tengok. Kita tengok. Tengok perhiasan ni kok tak ada daripada dalam beg dia. Rupanya dia simpan, dia nak bawa balik kampung dia umpamanya. Untuk test jujur tak jujurnya. Jujur tak jujurnya. Baik, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk kami uji siapa yang paling baik amalnya. Paling zuhud, paling tak touch ini benda-benda dunia, tak sentuh benda-benda dunia semua. Ya. Dengan cantiknya, dengan indahnya. Alhamdulillah, ternyata yang tidak sentuh dunia, tak rakus dunia orang-orang Islam. Yang ambil dunia semua orang kafir, betul tak? Yang bikin kapal terbang, yang bikin bangunan tinggi, semua teknologi daripada siapa? Mereka. Tak baiklah amal mereka itu. Tak baiklah amal orang-orang kafir itu. Dan untuk kami uji, dan setiap ayat yang kalau untuk kami uji, bukanlah bermakna kalau kami tak uji, kami tak tahu. Allah Ta'ala Maha mengetahui. Seperti ayat Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sama juga seperti ayat ni. Untuk kami lihat siapa paling baik amalannya. Bukan bermakna kalau Allah Ta'ala tak test, Allah Ta'ala tak uji, Allah Ta'ala tak tahu. Allah Ta'ala tahu. Tapi Allah Ta'ala sudah bilang, Allah Ta'ala untuk jadikan baik. Untuk kami zahirkan, maksud ayat-ayat begini, untuk kami zahirkan apa yang dah kami tahu. Iaitu tentang rakus dunianya kamu, temahak dunianya kamu. Kami dah tahu. Tapi untuk kami zahirkan apa yang telah kami tahu. Mafhum ayat-ayat yang begini semua, jangan kita salah faham ya. Tak maaf ya, kadang-kadang kita biasa dengar seorang cakap dengan saudaranya, abang-abang lah cakap dengan budak muda. Engkau ni jangan gitu, Tuhan memang nak kasih kau, dia tu pemurah. Tapi dia tak tahu hamba aku ni baik ke tak baik. Sebab itu dia test kau. Dia tak tahu. Kau cakap gitu batal syahadat tau. Kau bilang Tuhan tak tahu. Tapi dia tak tahu kau ni layak ke tidak. Dia test. Hamba aku ni sabarlah. Hamba aku tekun. Baru dia kasih. Kau tidak. Mana dia nak tahu kau? Mana dia nak tahu? Dia cakap semua ni. Cakap orang cakap merepek semua tu. Batal syahadat tau. Tak boleh cakap. Tak boleh cakap. Memang dia nak test. Memang dia nak uji. Tetapi dia dah tahu. Dia dah tahu. Jadi maksud ayat-ayat ni semua ialah untuk kami zahirkan apa yang telah kami tahu. Untuk kami zahirkan apa yang telah kami tahu. Bukan untuk kami uji baru kami tahu. Kita dah belajar kan tauhid, sifat Allah Ta'ala ilmun, mengetahui. Mengetahuinya Allah Ta'ala tidak didahului dengan belajar. Mengetahuinya Allah Ta'ala tidak didahului dengan tidak mengetahui. Allah Ta'ala mengetahui, maha mengetahui. Segala-galanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya.
Jadi segala ayat-ayat yang begini bukan menunjukkan Allah Ta'ala uji untuk mengetahui. Allah Ta'ala uji untuk menzahirkan apa yang dia dah ketahui. Itu mafhumnya ya. Itu mafhumnya. Baik. Jadi Allah Ta'ala jadikan perhiasan atas muka bumi untuk uji. Tengok siapa ambil, siapa tak ambil. Kita dalam tes Allah Ta'ala rupanya. Allah Ta'ala memang ciptakan kemewahan atas muka bumi ini. Allah Ta'ala ciptakan kereta besar. Siapa cipta? Allah. Allah Ta'ala ciptakan rumah besar. Tengok kita perakus ke tak perakus. Ibarat kita ada kucing lah. Kita nak tengok kucing ni taat ke tak taat. Sengaja taruh ikan. Kalau memang dia cakar tu, kucing lah tu namanya. Begitu ya. Kalau kau taruhkan bangkai, dia makan. Biawak ke buaya lah tu namanya. Kalau tidak namanya buaya saleh namanya ya. Aku taruh bangkai pun dia tidak kacau. Begitu ya. Dites. Jadi kita ni dalam tes Allah Ta'ala. Lebih banyak kau ambil keindahan dunia, lebih banyak ya engkau tidak apa tu? Lebih banyak kau ambil dunia, kau tidak ahsanu amalah. Lagi banyak kau ambil perhiasan atas dunia ini, kau termasuk dalam tidak ahsanu amalah. Sedikit kau ambil kemewahan, kesenangan dunia, lebih tinggilah kau punya ahsanu amalah. Begitu ya, itu punya ukuran dia ya. Baik. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan menjadikan pula akan merubah ma 'alaiha, apa yang di atasnya, perhiasan yang ada di atasnya, juruza, menjadi tanah rata lagi tandus gersang dan tidak ditanami tumbuh-tumbuhan ya. Ingat ya, segala yang Allah berikan semua akan diambil balik tak? Semua akan diambil balik ya. Segala kekayaan yang kita ada akan kekal tak? Akan luput. Awalnya kau diluputkan dulu. Kekayaannya masih ada, hartanya masih banyak, tanahnya masih berekar-ekar, gerannya masih bergulung-gulung, tuannya dah tak ada. Ada nilai tak? Dan satu hari pun akan habis juga. Betul tak? Kita tengok orang-orang yang kaya-kaya tahun 20-an, tahun 30-an, 50-an. Mana kekayaannya sekarang? Kadang-kadang anaknya pun duduk rumah sewa sekarang. Kadang-kadang anaknya pun minta sedekah pun ada sekarang. Minta bantuan fakir miskin pun ada sekarang ya. Padahal yainya tu wang sugih. Orang kaya yang buka parit sekian, yang buka bandar sekian, semua tu. Siapa tak kenal? Sekarang cucunya siapa yang kenal? Tak ke mana. Semuanya. Tuhan bilang, kekayaan atas muka bumi, ujian bagimu untuk kami tes. Siapa yang paling sedikit ambilnya, itulah paling baik amalannya. Dan Allah Ta'ala kasih peringatan. Semuanya akan hilang. Kalau dah hilang, tak payah ambil lah. Kalau benda akan hilang, tak payah ambil lah. Benda akan lenyap, tak payah ambil. Tak bendanya lenyap, kaunya lenyap. Pokoknya lenyap. Yang sekian ada kaya raya mewah, dalam kubur ada kekayaannya tak? Sebab itu kita jadi manusia ya, kita jadi orang Islam ya. Jangan heran ekonomi dipegang oleh orang kafir ya. Dipegang oleh Cina, diambil oleh keling. Ambil. Ini dunia tak lebih sebelah kepala alat. Dia ada kaya raya, dia ada pasar raya, dia ada apa semua, dia ada pasar raya, dia ada jalan raya, dia ada antur raya, semuanya dia ada umpamanya ya. Dia mati satu, dia ada kilang biskut, dia mati satu keping biskut pun dia tak bawa lah. Kau jangan heran ya. Kau jangan rebut apa yang dia ada semua. Allah Ta'ala dah tuliskan begini ya. Subhanallah ya. Ini semua surah Al-Kahfi ya, menjadi kuat pegangan kita, kezuhudan kita. Setengah-setengah surah tu menjadi apa, pegangan tertentu. Idza jaa nasrullahi wal fath. Kita kalau pegang betul-betul, buat kita orang yang tidak ujub. Li ila fi Quraisy, kita pegang betul-betul, jadi orang yang bersyukur. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kita pegang betul-betul, jadi orang yang tidak takabur, membesarkan diri. Wal asri innal insana lafi khusr. Kita jadi orang yang manfaatkan waktu, orang yang kuat mengkukuhkan iman, orang yang baikkan amal, dan orang yang suka mendengar nasihat dan memberi nasihat. Kecil lah dia wal asri. Jadi surah Al-Kahfi ini dibuka oleh Allah Ta'ala dengan kezuhudan. Dengan mula-mula disebutkan tentang authority Allah Ta'ala yang punya hak ya. Jangan diubah, jangan disebut Allah Ta'ala sebagai lainnya, sifat yang tidak-tidaknya. Murka Allah Ta'ala, besar celah cakapanmu itu. Dan nombor 2 disebut tentang kezuhudannya, kezuhudan tentang dunianya, Baru Allah Ta'ala jawabkan apa yang mereka soalkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Ini menjadi satu cara juga kalau kita nak menjawab soalan orang, kemusykilan orang, jangan terus
tackle masalahnya. Ustaz, ini apa hukumnya? Ustaz, ini apa hukumnya? Okey, kalau begitu kita tengok. Kalau orang tanya hukum gini, bermakna pengetahuannya sikit. Kalau tanya hukum gini, bermakna dia keliru. Maknanya dia keliru. Clearkan dulu kekeliruannya, tetapkan dia dulu, baru jawab soalan dia. Baru jawab soalan dia, ya. Kasih lengkap. Jadi apa, kalau dia dah perkara gini dia faham gini, bermakna banyak perkara lain yang juga dia akan salah faham ataupun rosak fahamnya. Begitu, ya. Cara jawabkan orang punya persoalan, iaitu apa? Diletakkan, didudukkan pada kedudukan yang sebetulnya, baru dijelaskan. Kalau tidak, kau jelaskan macam mana, dia nanti dia tak faham juga. Kerana konsep pikirannya, the concept of mind, the concept of thinkingnya tu lari. Cara pemikirannya tu lari, ya. Diletakkan yang nama manusia, yang authority Allah Ta'ala. Yang nama manusia kena mengetahui dunia ni hanya perhiasan baginya. Yang nama manusia jangan sentuh perhiasan-perhiasan atas muka bumi ini, ya. Begitu, ya. Jadi kemudian baru sebut. Dah dudukkan dia sebagai hamba Allah. Kedudukanmu begini, kedudukan Allah Ta'ala Maha Kaya begini, baru sebutkan. Kalau tidak, cakap apa semua di bidasnya dia, ya. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Subhanallah. Ini ayat yang berikut ini, 3 ayat yang berikut ini, kesimpulan cerita surah Al-Kahfi. Pemuda minta tolong kepada kami bantu mereka, itu kesimpulannya. Dah kasih kesimpulannya, baru Allah detailkan ceritanya. Subhanallah, mereka tak suruh orang-orang Yahudi, kau tanya Muhammad tentang apa pemuda yang menyelamatkan diri. Kalau dia bukan Nabi, takkan dia tahu cerita itu. Bukan tahu saja, dengan ceritanya, dengan detail-detailnya sekali, ya, dengan detail-detailnya sekali dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik, pada orang-orang Yahudi ni, wah, ini perkara yang pelik, ini perkara yang aneh, Pemuda kok boleh tinggal dalam gua sampai 300 tahun? Allah Taala jawab, kan ini benda yang mengherankan. Tak adalah, langit dan bumi pun Allah Taala ciptakanlah, segala-gala Tuhan ciptakanlah, itu kecil saja dalam kekuasaan Allah Taala lah. Macam seolah-olah kau tanya dia, kalau dia tahu ini perkara ajaib tau, perkara ajaib. Ibaratlah orang dia mahir buat kuih baulu. Kalau kau tanya dia, kau tengok dia pandai kuih baulu tak? Kalau dia tahu kuih baulu, tengok dia tahu ke tidak? Setakat kuih baulu aja. Fahamnya begitulah, ya. Ini setakat Ashabul Kahfi punya cerita saja. Allah yang jawabkan. Setakat cerita Ashabul Kahfi saja yang mereka nak heran-herankan sangat. Sahaja dari Allah Ta'ala. Nothing. Walau 300 tahun tak makan, tak minum, tak mati. Begitu, ya. Dia daripada Allah Ta'ala. Baik. Am hasibta, atau kamu mengira, kamu menduga, anna ashabal kahfi, bahawa orang-orang yang mendiami gua dan yang mempunyai Raqim Al-Kahfi adalah nama sebuah bukit yang di dalamnya terdapat gua. Raqim tu nama bukitnya, ya. Nama bukitnya Raqim, Raqim, War Raqim, nama bukit itu. Dia banyak riwayat tau. Di Turki pun ada, di Urdun pun ada. Ialah dia dah ribuan tahun. Nabi Sulaiman dengan Puteri Balqis. Di Jawa pun orang klaim, anda Puteri Balqis ini di Borobudur, di Jogja. Kalau ia pun cakap biar logik sedikit lah. Jangan kau klaim. Jangan kau klaim. Nabi Sulaiman tu sebelum Nabi Isa. Borobudur tu dibikin tahun 700 lepas Nabi Isa. Tahun 700 Masihi. Zamannya aja lain kok. Ini ada gambarnya ni, ada orang angkat kain gambar patung kat Borobudur tu. Ini Puteri Balqis ni sedang silak kainnya. Alah, gantar gambar Tuan Puteri mana tengah nak turun, kau bilang apa itu, kau balkiskan dia. Kan orang macam-macam klaim. Macam-macam klaim, ya. Macam-macam klaim semua. Tak boleh. Ini apa, Ashabul Kahfi pun macam-macam riwayat. Yang kuatnya yang di Urdun, di Jordan, ya. Dan Ashabul Kahfi ni menjadi dalil, ya. Yang Wahabi kalau bilang masjid-masjid yang ada kubur depannya, jangankan kata dalamnya tau, depannya tu tak boleh sembahyang, itu dah kira menyembah kubur. Seperti masjid kita kan banyak tanah kubur kan, banyak kubur di depannya kan. Tak boleh. Allah, Ashabul Kahfi ni
Mereka bikin masjid, nak bikin tugu atas kuburnya tu. Orang beriman bilang jangan bikin masjid. Bikin masjid. Sampai sekarang. Jadi orang ada mihrab, belakangnya tu dalam masjid. Kubur mereka situ. Dalam masjid, dalam bangunan masjid. Menunjukkan bikin masjid ada kubur dalamnya tu tidak ada masalah. Tidak ada masalah ya. Surahnya dalilnya surah Al-Kahfi ya. Sedangkan Ar-Rakim artinya sebuah papan yang terbuat dari timah yang dalamnya tulis nama pemuda-pemuda kisah mereka itu. Rakim ini juga nama bukit dan Rakim ini juga adalah nisannya. Nisannya tu Rakim ya, Rakim ya. Jadi kalau nisan kita tu kan ada tulis nama-namanya. Ini pun mereka tak suka. Mereka kalau bilang tak boleh taruh-taruh nama, itu kira menyembah kubur, mendewa-dewakan orang. Nabi sendiri bilang, aku suka nak mengenal kubur saudara-saudara aku. Maka taruh tanda lah. Kita sini tanda kubur dah banyak sangat, tandanya tulis nama. Kubur siapa, Rakim. Ni tu contohnya dalil nisan kita ni Rakim Ashabul Kahfi. Tu nisan bertulis nama. Nisan bertulis nama. Rakim lah nisan bertulis nama kubur-kubur mereka. Rakim Satu riwayat mentafsirkan Rakim dengan sebuah lembah yang di dalamnya terdapat gua. Riwayat lain menafsirkannya dengan nama kota di mana gua itu terletak. Ada yang mengatakan Rakim tu adalah nisannya tu, nisannya ya. Nisan macam kalau nisan kita kan halus saja nama. Kalau tadi nisannya panjang, nisannya lebar. Pasal tulis nama fulan bin fulan bin fulan bin fulan. Kalau wali kutub zaman sebut namanya semua gitu, meninggal pada hari apa-apa semua begitu. Jadi banyak tulisnya. Banyak tulisnya begitu ya. Itu Rakim, semua tu Rakim, Rakim. Jadi dalil ada nisan bertulis nama, itulah ni Rakim Ashabul Kahfi. Tapi mereka tak baca ini kah? Nanti mereka ambil pahaman yang lain. Oh, itu makna lain. Begitu ya. Saking ungkalnya tu ya. Kanu min ayatina ajaba, mereka termasuk tanda-tanda kekuasaan kami yang mengherankan. Mereka termasuk keajaiban-keajaiban kami yang mencengangkan. Dan matahari, bulan, langit, bumi, bintang dan laut lebih mengagumkan dari itu. Jadi dia kau tanya dia Ashabul Kahfi. Setakat Ashabul Kahfi saja pada kau something yang herankan. Tak makan, tak minum, tak mati 300 tahun. Bulan, bintang, matahari makan minum tak? Ada siapa yang nampak matahari sedang nyuap? Bulan kan tak ada. Hidup tak? Hidup. Lagi besar. Sebab itu kita kalau cerita orang kafir masuk Islam, kita cerita malaikat tak makan, tak minum, tak laki-laki, tak perempuan, hidup, tak derhaka. Nanti dia tak boleh faham. Kau jangan bandingkan dengan manusia. Banyak makhluk Allah Ta'ala yang tak makan, tak minum, tak mati. Matahari tu makan tak? Minum tak? Laki-laki tak? Perempuan tak? Derhaka tak? Kan tidak. Tu contoh sebesar-besar gitu. Itu aja kau orang. Macam mana? Maka dia nak cari salahnya malaikat. Dia nak cari jantan betinanya malaikat. Banyak benda. Ashabul Kahfi aja kau dah nak heran. Banyak benda yang lagi hebat-hebat penciptaan kami ya. Subhanallah. Dan sebetulnya memang Ashabul Kahfi itu mengherankan bagi kita manusia. Lihat kebesaran Allah Ta'ala. Namun lihat lagi kebesaran-kebesaran yang lain Allah Ta'ala ciptakan selain pada Ashabul Kahfi. Jadi surah Al-Kahfi ini mengingat kebesaran Allah, kehebatan Allah dan menghinakan dunia. Sesuai untuk dibaca fitnah akhir zaman. Surah Al-Kahfi ini ya. Ingat Allah yang maha hebat, Allah yang maha kuasa, Allah maha perkasa. Manusia tak ada apa-apa. Manusia tidak ada apa-apa. Lihat. Benda ini memang menakjubkan kita. Kalau sampai dirakam dalam Al-Quran, bendanya menakjubkan. Tetapi kerana benda itu menjadi cabaran orang kafir, maka Allah Ta'ala menjadikan benda itu macam nothing. Apa kau fikir itu Ashabul Kahfi saja yang kau dah nak herankan sangat? Kerana apa? Menghinakan bagi mereka. Padahal sudah kisah Al-Kahfi, Ashabul Kahfi memang mengherankan. 300 tahun bagi manusia kan mengherankan. Tak makan, tak minum, tak mati. Tapi kerana datang daripada mereka, Allah Ta'ala cihkan. Ibarat kita bilang tadi kuih baulu. Setakat kuih baulu. Sebetulnya kuih baulu memang special. Kuih baulu memang enak. Kuih baulu memang susah nak bikin. Kuih baulu memang jarang orang dapat resepi yang betul-betul bagus. Memang. Tapi pasal yang datang daripada kau yang action, aku pun mengecehkan. Menurut kan, benda walau macam mana special pun, tapi kalau datang daripada orang yang hina, kita jangan anggap mulia. Lihat, anak dia ni.
Ana ada Mercedes, ana ada ni. Memang Mercedes memang mahal, tapi pasal datang daripada kau yang sombong, aku tak heran. Alah setakat Mercedes saja, aku gitu kan. Begitu ya. Kerana datang daripada orang yang sombong, benda yang hebat pun kau hinakan. Alah gitu aja, alah tak ada benda lah. Gitu istilahnya ya. Memang bendanya mengherankan, memang bendanya menakjubkan bagi kita manusia, makhluk Allah. Bagi Allah itu benda nothing. Dan kerana apa? Nak mengecehkan mereka. Mereka ditanya, apa kita nak tanya Muhammad? Tanya tentang Ashabul Kahfi. Wah, Allah jawab, setakat itu saja. Begitu ya. Templak tak? Templak. Yang mereka tunggu jawapan. Nabi bilang, besok aku kasih jawapan. Tak dapat jawab. Sampai 15 hari Nabi sampai gelisah. Turun ayat, ngecehkan mereka. Tak turun jawab, tak turun jawab. Sekali turun jawab, ini jawapannya. Allah, setakat Ashabul Kahfi saja. Maknanya Allah Ta'ala tak heran dengan soalan itu. Allah, tercengang tak agaknya mereka. Orang kafir Quraisy pun tanya, Muhammad, kalau kau betul Nabi, kau sebutkan cerita gini. Allah yang jawabkan, setakat Ashabul Kahfi saja. Begitu. Tercengang tak? Malu tak agaknya? Kalau anda pintar, anda sebutkan saya, macam mana nak buat kuih baulu? Setakat kuih baulu aja, tercengang tak? Kau ketawa kan? Kuih baulu, kuih baulu aja. Agaknya orang yang action tadi sombong, dia jatuh tak agaknya? Ayat tak? Allah Ta'ala menghinakan mereka. Iaitu apa? Cara Al-Quran ya. Jadi bukan bermakna cerita Ashabul Kahfi itu rendah ya. Tapi Allah Ta'ala nak merendahkan mereka. Kerana datang daripada mereka. Datang daripada mereka. Ya, ini balaghahnya. Sampaian daripada Al-Quran. Allah Ta'ala punya hebat ya. Allah punya hebat. Kita tengok gaya maha hebat. Menghinakan orang-orang yang hebat. Iz awal fityatu ilal kahfi, ingatlah tatkala pemuda-pemuda itu mencari tempat berlindung ke dalam gua. Tatkala pemuda-pemuda itu masuk ke dalam gua al-kahfi. Fagalu, mereka berdoa saat masuk gua itu. Rabbana atina min ladunka rahmah. Wahai Tuhan kami, berikanlah rahmat kepada kami dari sisimu. Dari sisimu bermakna apa? Kalau tak dari sisi Allah, pasti tak selamat. Pasti orang-orang raja jahat ini dapat tangkap mereka. Pasti mereka akan binasa. Dari sisi Allah. Dari sisi Allah. Perkataan dari sisi Allah ni kita kena pegang betul-betul. Selalu minta, min indika ya Allah, min indika ya Allah. Dari sisimu ya Allah. Aku mohon yang dari sisimu, yang dengan rahmatmu. Selalu minta. Sebab kalau pandang dengan dosa kita, pandang dengan ketidaklayakan kita, tak boleh dapat. Tapi dengan sisi Allah, khususnya kalau orang dah termakan benda-benda haram, orang terbuat benda-benda yang doanya tak kabul, bagi pihak aku memang tak kabul, tapi aku minta yang bukan daripada pihak aku minta yang daripada sisimu, dari engkau yang nak beri ya Allah. Walau aku minta, walau aku tak minta ya Allah. Jadi dari sisi Allah tu penting. Maka kalau dari sisi Allah Ta'ala, lebih daripada ajaib kau akan dapat. Yakinlah, lebih daripada ajaib kau akan dapat dari sisi Allah. Dari sisi Allah. Dari sisi Allah. Jadi pemuda ini sudah kebingungan, sudah ketakutan, lari, tak nak disuruh sembah menyekutukan Allah Ta'ala. Mereka lari, minta tolong dengan Allah. Betul-betul Allah Ta'ala tolong. Betul-betul Allah Ta'ala tolong ya. Rabbana atina min ladunka. Ya Allah, berikanlah kepada kami dari sisimu. Dari sisimu. Dari sisi Allah Ta'ala, 300 tahun mereka cari tak jumpa. Satu generasi ke satu generasi mereka tak jumpa. Ketika itu mereka cari, mereka buru tak jumpa. Mereka tak jumpa ya? Dan sampai 300 tahun tak ada orang pun jumpa. Sebab dari sisi Allah. Dan guanya tu tinggi sangat ke? Tak adalah tinggi. Saya sakit kaki pun boleh naik, maknanya tak tinggi. Guanya tu ke dalam sangat ke? Tak ke dalam, kecil aja, macam bilik aja gitu. Macam bilik saja ya. Siapa yang ikut saya kemarin pergi Gua Ashabul Kahfi, ikut dia, sisa tak tinggi? Tidak kan? Begitu. Tu jam saya masih sakit kaki, masih gemuk, pakai wheelchair pun boleh pergi. Allah ya. Tetapi dari sisi Allah Ta'ala, orang tak boleh masuk pun, orang boleh tak tahu ya. Subhanallah. Jadi surah Al-Kahfi ni betul-betul akhir zaman. Kau jangan heran orang-orang kaya, orang-orang sombong, orang yang nak nindas orang. Kita dapat perlindungan min indillah, dari sisi Allah. Ini menguatkan semangat kita surah ini ya. Kokohkanlah kami dalam memeluk agamamu.
Wahyi lana min amrina rasyada. Dan sempurnakanlah bagi kami petunjuk yang lurus dalam urusan kami. Berikanlah kami jalan keluar dalam urusan kami. Wahyi lana min amrina rasyada. Dan perelokkanlah, cantikkanlah dalam urusan kami dengan panduan daripadamu. Min amrina rasyada, urusan kami itu urusan agama kami, urusan taat kepada kami. Hayyi lana, cantikkanlah, elokkanlah, kemaskinikanlah, lengkapkanlah, protekkanlah, peliharakanlah urusan kami, itu urusan iman kami pada kamu, rasyada, dengan tunjuk daripadamu. Sebab kami sendiri tak tahu macam mana jalan untuk mentaatimu dengan sebaik-baiknya. Subhanallah, akhir zaman perlu tak begini? Salah orang bilang betul, betul orang bilang salah. Dan perkaranya agama tau. Perkaranya agama. Kalau tak betul-betul pegang, sesat tak? Kesasar tak? Betul, surah Al-Kahfi berapa ayat pertama dah menunjukkan ayat ini applicable, sangat boleh pakai untuk akhir zaman ini. Bukan sangat boleh pakai, memang inilah surah yang kita perlu pakai pada akhir zaman ini, ya. Minta peliharakan agamanya. Ashabul Kahfi, pemuda, ya, pemuda. Bermakna pemuda tau. Biasanya yang suka dunia, yang terpengaruh dengan dunia lebih orang muda ke orang tua? Orang muda. Tetapi ini orang muda jadi aib bagi orang tua yang termahak dunia. Jadi aib bagi orang tua yang nak sanggup menjual agama demi dunia. Tengok orang pemuda yang sepatutnya tewas dengan dunia, tapi dia tahan nyerah kepada Allah Taala hanya nak selamatkan agamanya, tinggal segala-galanya. Selai sepinggang masuk dalam gua, begitu saja. Bawa berapa sen saja. Dia bangkit 300 kemudian duit itu juga nak belanja. Orang tengok, ini duit zaman Tengku. Dia zaman Tengku aja, zaman sebelum Tengku umpamanya, ya. Ini zaman sebelum Tengku aja dah lama, ini zaman hang tua umpamanya, ya. Ibarat begitulah, ya. Begitu. Dah begitu lama punya. Hanya bawa duit sikit aja, tinggal aja begitu, ya. Baik. Terus Allah Ta'ala jawab, fadarabna ala adanihim, maka kami tutup telinga mereka. Senang Allah Ta'ala nak selamatkan, senang tau. Allah Ta'ala tutupkan telinga, dah aku jaga kau baik-baik, kau tidur. Itu aja. Tak payah susah-susah, tak payah apa-apa. Tak payah taruhkan naga kat luar pintunya ke, tak payah taruhkan seladang jaga ke apa. Allah Ta'ala dengan apa? Allah Ta'ala tutupkan telinganya. Kau jangan tenang, kau rehat, kau tidur. Senang aja tau. Tak payah Allah Ta'ala jadikan dia strong, dia boleh hembus saja musuhnya terbalik ke. Tidur aja. Allah Ta'ala selamatkan dengan apa? Dengan tidur. Tidur aja, selamatlah. Terus orang kacau, orang apa semua, sana cari, tak jumpa, dan dia tengah bikin apa? Tengah relax-relaxnya, tidur aja. Dengan tidur aja Allah Ta'ala menyelamatkan. Fadarabna ala adhanihim fil kafi sinina adada. Kami pukul telinga mereka, iaitu kami senyapkan mereka, lenakan mereka bertahun-tahun jumlahnya, lamanya, dalam bilangannya, dalam gua tidur. Senang aja. Senang tak Allah Ta'ala nak selamatkan seorang? Senang saja. Allah Ta'ala jadikan, betul kalau ada masalah-masalah serah sama Tuhan. Senang aja Allah Ta'ala bikinkan. Dengan tidur aja Allah Ta'ala selamatkan seorang. Berapa lama? 300 tahun. Kami munculkan kepada mereka atas rasa ingin tidur. Fadarabna ala adhanihim. Kami tidurkan mereka fil kahfi sinina adada. Beberapa tahun dalam gua itu, tak lamalah, setakat 300 tahun. Di situ buat 300 tahun, wazdadu tis'a, tambah 9. Tak sebut 309 tau. 309 kalau ikut kira kalender Qamariyah, kalender Islam. 300 tahun kalau kalender Syamsiah. Itu menjadi dalil bahawasanya kita nak kira kalender Syamsiah boleh, Qamariyah pun boleh. Qamariyah tu ikut kalender Islam kita. Sebab 300 tahun bagi 300 tahun kalender orang putih, kalender Islam sudah 309 tahun. 100 tahun kalender orang putih, kalender Islam sudah 103 tahun. Jadi 103 tahun. Jadi kalau orang umurnya 30 tahun, 1 tahun larinya. 30 tahun lebih, 35 tahun, 1 tahun larinya. Saya bulan lepas baru hari jadi saya ke 54. Bulan depan hari jadi saya ke 55. Kok gitu? Bulan lepasnya tu orang putih dah 55 kan? Dah 2 tahun setengah dia punya 2 tahun setengah dia punya selisihnya. Dah setahun setengah dia punya selisihnya. Setahun setengah dia punya selisihnya, ya. Nanti akan jadi 2 tahun. Umur saya 70 tahun, 60 tahun lebih. Mungkin umur saya nanti akan 60 lebih.
kalender orang putih, umur kalender Islamnya sudah 70 tahun, 2 tahun sisi. Kalau sampai umur 100 tahun, kalender orang putihnya 100 tahun, kalender Islamnya sudah 103 tahun. Begitu ya. Menunjukkan kalender, nak ikut kalender orang putih boleh, kalender Melayu, sebab sama-sama matahari dan bulan diciptakan oleh Allah Ta'ala. Cuma yang di sisi Allah tetapnya tu kalender Islam. Kira falaknya semua kena. Cuma nak kira bilangannya tu, nak kira bilangan harinya tu boleh dua caranya, ya. Dan ini Allah Taala dah tetapkan. Allah Taala dah tetapkan. Ya. Summa ba'athnahum. Ini secara dia punya summary ceritanya dulu ya. Ringkas sekali. Nanti baru secara detail Allah Taala sebutkan ya. Summa ba'athnahum. Kemudian kami bangkitkan mereka, kami bangunkan mereka dari tidur. Lina'lama, agar kami mengetahui ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Manakah di antara kedua golongan itu, golongan orang mukmin atau golongan orang kafir, yang lebih tepat dalam menghitung berapa lamanya mereka tinggal dalam gua itu, yang lebih hafal berapa lamanya mereka berdiam dalam gua itu. Selepas itu kami test lagi orang antara orang mukmin dan orang kafir. Kalau gitu berapa lama kira-kira, berapa orang dalam gua kira-kira. Kemudian untuk kami tengok orang berikutnya pula setelah mereka dibangkitkan, ada pula orang bilang cerita 300 tahun lah, ada pula bilang 309 tahun lah, ada pula mengatakan 3 orang lah, ada mengatakan 5 orang lah. Untuk kami test lagi tengok siapa yang lebih tepat. Yang lebih paling tepat adalah mukmin. Nabi sebutkan tentang bilangan Ashabul Kahfi ini, yang mengetahuinya sikit. Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, Nabi mengatakan yang mengetahui bilangan mereka sikit. Itu secret Allah Ta'ala, rahsia Allah Ta'ala, sikit. Dan aku terjemlah orang yang sikit. Bermakna tidak ramai yang mengetahui, tidak ramai yang mengetahui. Jadi kalau kita baca tafsir ini daripada Sayyidina bin Abbas, kita pun juga masuk dalam golongan yang sikit. Kita masuk golongan yang sikit. Ramai orang dah tahu. Dia kalau gitu berapa ramai orang dah baca tafsir ini kan, berapa ramai dah tahu. Masih ramai lagi yang berpihak kepada yang menentang Ashabul Kahfi. Yang betul-betul di pihak Ashabul Kahfinya, apalagi menghayati Ashabul Kahfinya, sikit. Masih macam mana pun sikit juga. Sikit juga, ya. Baik. Nahnu nakussu 'alaika nabahum bil haqq innahum fitnatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u'a min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata. Ini Allah Taala mula ceritakan secara detail. Tadi secara keseluruhan Taala sebutkan ceritanya mereka masuk dalam gunung. Setakat itu Allah Taala kasih semua sekali satu cerita. Sekarang baru secara detailnya, ya. Baik. Nahnu naqussu 'alaika nabahum. Subhanallah. Kan ingat awal ceritanya, orang Quraisy yang tanyakan, siapa yang suruh Yahudi? Tanya dia kalau dia tahu, tanya dia. Yang jawabkan, nahnu, kami, itu Allah. Cengang tak? Kau tanya, yang jawab ku Allah. Menunjukkan Muhammad ni Rasul Allah tak tidak? Kau tanya, yang tanya engkau, yang soal engkau, yang cabar engkau, yang jawab Allah. Seram tak? Ya, ibaratlah satu ketua kampung kita. Atuk, begini kita. Sekali dapat surat daripada tuanku. Beta menitahkan begini. Maknanya ketua kampung kau ni, datuk pengulung kau ni orang kuat di istana tak? Kau challenge dia. Datuk mana boleh gini, datuk boleh gini. Datuknya diam. Tak tahu dia keluarkan surat, mohor tuanku. Beta yang mengarahkan begini-begini. Beta begini. Seram tak? Maknanya datuk ni siapa? Muhammad, kau cuba nak cabar-cabar. Yang jawab, nahnu naqussu 'alaika. Kami, sungguhnya kami menceritakan bagi kamu. Jadi cerita khas untuk Nabi Muhammad. Sebetulnya bukan untuk kau tahu tak tahu, untuk Nabi Muhammad mengetahui. Walau kau tanya, walau kau tak tanya, kami nak serahkan, nak maklumkan Nabi Muhammad. Kenapa? Muhammad layak mengetahui cerita ini. Jadi sama dengan kau tanya, kau tak tanya, it's not for your sake, it's for him, for his sake. Kami menceritakan ini bukan untuk kamu, untuk kamu puaskan hati kamu dengan soalan kamu, untuk kami ajarkan Nabi kami. Bukan untuk kamu, untuk kami ajarkan. Nahnu naqussu 'alaika, atasmu. Ini cerita khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nahnu naqussu 'alaika nabahum. Kami ceritakan kisah mereka kepada Muhammad.
kami jelaskan khabar mereka kepadamu, naba'hum, cerita kisah mereka, ya, bilhaq, dengan sebenarnya, iaitu melalui Al-Quran, ya. Jadi bermakna ada cerita mereka ada yang tak hak, ada yang Yahudi punya cerita version tu pun tak hak. Yang Yahudi, kau tanya Muhammad, orang Quraisy, kau tanya Muhammad begini-begini, betul ke tidak? Ceritanya begini tau, kalau dia tak dapat tahu maknanya dia begini bukan. Yang cerita kau punya version pun tak betul. Yang betul mana-mana? Bilhaq. Yang Nabi Muhammadnya betul. Jadi kalau ada kisah Nabi-Nabi dan Rasul, orang putih bilang, dalam Injil begini, dalam Taurat begini, yang betul yang dalam Al-Quran. Yang betul yang dalam Al-Quran. Bilhaq, itu yang sebenarnya. Yang dari sisi mereka semuanya tak betul. Kalau kebetulan betul, ya betul lah. Kalau tak betul, yang Al-Quran itu yang betul. Ya. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka, dan kami tambahkan kepada mereka petunjuk. Subhanallah. Iaitu kepekatan nurani dan memahami urusan agama mereka. Lepas itu ya, kalau makin kuat iman kita ya, nak kuatkan iman dengan apa? Tambah amal. Nak kuatkan iman dengan apa? Tak boleh buat maksiat, tobat pada maksiat. Nanti wazidnahum huda, Tuhan berikan hidayat. Boleh insaf, boleh ingat akhirat, boleh pandang dunia tak ada nilai. Kalau kuat iman, Allah Ta'ala tambah hidayat. Kurang iman, kurang hidayat. Lagi lemah iman, lagi kurang hidayat. Kurang hidayat, boleh jadi sesat, tak dapat petunjuk. Kuat iman, makin dapat hidayat dan hidayat dan hidayat dan hidayat, ya. Dapat petunjuk dan petunjuk dari Allah Ta'ala, dapat hidayat, ya. Dapat hidayat. Itu hidayat berbeza, ya. Hidayat, kita semua sembahyang minta ihdinas siratal mustaqim, sama kan? Imam ihdinas siratal mustaqim, kemudian waladdallin, amin. Tetapi semua yang hadir tu dapat hidayat masing-masing berbeza tu. Termasuk imamnya itu pun berbeza. Hidayat tu petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kau minta hidayat, kita kan dah beriman, kau nak minta hidayat lagi. Orang kafir dapat hidayat, masuk Islam. Orang Islam dapat hidayat, tambah iman. Orang tambah iman dapat hidayat, lagi tambah lagi dia punya ihsan. Dapat hidayat, dapat kasyaf. Dapat hidayat, dibuka futuh. Sampaikan Allah Ta'ala sebut, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang beria benar terhadap kami, iaitu nak mengenal kami, nak patuh kepada kami, nak taat kepada kami, nak berserah kepada kami, mengagungkan kami, beria benar terhadap kami, lanahdiyannahum subulana. Kami berikan ke mereka, tunjukkan mereka jalan kami, iaitu mereka jadi arif billah, kenal Allah, tahu taktik Allah, faham Allah, hidayat. Pemuda ini termasuk golongan itu. Masuk dalam golongan itu. Wazidnahum huda. Mana mereka dah dapat hidayat, kami tambah lagi hidayat. Dengan hidayat yang Allah berikan, mereka tak kisah bahaya daripada raja yang zalim. Mereka tak kisah dengan pengaruh dunia yang kaya raya dengan kemewahan. Mereka hanya nak selamatkan iman mereka. Walaupun mereka masih muda, masih boleh strong, masih boleh buat maksiat macam-macam. Mereka tolak semua yang mereka pilih Allah, dapat hidayat. Sebab itu kita tengok yang ada orang muda-muda dah tekun, dah ibadatnya dah kenteng, ya, dah kuat ibadatnya. Yang ada dah tua-tua masih terjili-jili, ya, masih tak anteng gitu, ya. Masih pencicilan begitu, ya. Yang muda-muda dah boleh tekun, dapat hidayat. Muda. Malu tau, kita orang tua-tua kadang malu dengan budak-budak muda. Malu budak-budak muda sembahyangnya tekun, ibadatnya banyak. Aku yang dia muda, dia pintar, sekolahnya tinggi, dia boleh nak capai dunia pun boleh, nak kerja pakai nektai tergantung kat tengkuk hari-hari pun boleh. Tapi kok pilih ibadat, pilih jalan agama. Malu kita. Malu, ya. Ini satu contoh, ya. Satu contoh golongan muda banyak istimewa. Tapi Allah masturkan, kerana begitu mulianya mereka, dia muliakan kita yang tua yang tak ada apa-apa ni. Jadi kita dimuliakan orang muda bukan pasal kita mulia tau, pasal akhlak mereka mulia. Pasal akhlak mereka mulia, sebab itu kita mulia. Dah lah PL dia mulia, amal dia mulia, pilihan mereka mulia, akhlak dia pun mulia. Sampai orang yang tak mulia gini pun dimuliakan. Allah, betul-betul lah punya mulia. Wazidnahum huda, dapat hidayat, dapat hidayat. Lebih engkau sanggup mengorbankan dunia dan hiburan dan keseronokan, lebih kau punya kemampuan untuk ini semua, dengan muda, dengan sihat, dengan pintar, dengan mampu, lebihlah Allah Ta'ala berikan kamu hidayat. Lebih.
Dah tua-tua memang tak boleh joget, dah tua-tua memang tak boleh nak apa-apa ya. Masih muda masih boleh enjoy, masih boleh apa, dia sanggup. Orang bilang kalau tengah lapar tolak makanan, makin dihantarkan sebesar-besar hidangan. Tengah kenyang tolak makanan tak kisah, tengah lapar betul-betul, tengah rakus, tengah enaknya tolak makanan, tolak, maka akan dihantarkan dengan lebih istimewa punya hidangan dari Allah Ta'ala. Tengah muda-muda, tengah siap-siapnya, maka tak rugi ya. Syaitan cocokkan, alah masih muda kau janganlah gitu, enjoy, gembira, kau pun masih muda, kau pun nak have fun in your life, nak seronok. Jangan. Lagi anda muda, lagi anda berkemampuan, berkebolehan, bersemangat untuk buat keduniaan, lagi anda tinggalkan, lagi besar ganjaran, lagi wazidnahum huda, kami tambahkan hidayatnya. Tambahan dari Allah Ta'ala punya tambahan, tidak ada yang sikit. Jadi Allah Ta'ala tak ada yang sikit, ditambah lagi tak ada sikit. Ini pemuda-pemuda ini dapat. Wahai sekalian pemuda-pemuda, syabas dan tahniah kalau anda pilih jalan Allah. Wahai sekalian pemuda-pemuda, anda tidak rugi. Wahai sekalian pemuda-pemuda, jangan anda rasa anda masih muda, anda boleh buat macam-macam, bukan. Ada yang pintar lebih pada anda. Kalau gunakan kemudaannya itu untuk jalan Allah, wazidnahum huda, kami tambahkan bagi mereka hidayat. Allah maftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa alimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur uyubana ya Allah, taqabbal minna ya karim, a'inna ya Allah bi ta'atika ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa rabatna ala qulubihim, dan kami telah meneguhkan atas hati mereka. Kami ikat atas hati mereka. Kami patrikan atas hati mereka itu. Kami padukan atas hati mereka itu. Ikat. Warabatna ala qulubihim, iaitu kami telah memelihara hati mereka dengan iman. Satu riwayat menafsirkan, kami ilhamkan kepada mereka supaya selalu bersabar. Izgamu, di waktu mereka berdiri, maksudnya ketika mereka menyatakan keluar daripada ketaatan kepada Raja Dikyanus yang kafir. Nama rajanya Dikyanus. Mereka kuat, tak, dia diri depan raja tu, berdiri, berani. Orang pemuda-pemuda ini tak sayang nyawanya. Yang muda belia kalau dibunuhkan sia-sia, tak sia-sia. Dia diri, dia berani. Malu pada yang tua-tua yang tak nak taat kepada Allah. Yang muda menzahirkan keimanannya, ya. Izgamu, waktu mereka berdiri, maksudnya ketika mereka menyatakan keluar daripada ketaatan daripada Raja Dikyanus yang kafir. Waqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilahan lagat gulna idzan syatata. Ini adalah statement mereka kepada raja yang zalim, yang kafir itu, ya. Tuhan kami ialah Tuhan langit dan bumi. Kau apa benda? Tuhan kami yang ciptakan langit dan bumi. Kami sekali-kali tidak menyeru Tuhan yang selain daripada dia. Sekali-kali. Lan nad'a. Tidak sekali-kali kami akan menyeru. Lan tu bermakna sekali-kali. Sampai bila-bila pun tidak. Jangan kamu harapkan kami akan menyeru Tuhan yang lain. Kuatnya imannya, ya. Kuat imannya. Min dunihi. Tuhan kami adalah Tuhan langit dan bumi. Kami sekali-kali tidak menyeru Tuhan selain daripada dia. Dan kami sekali-kali tidak menyembah Tuhan yang lain selain daripada walan nad'a min dunihi ilahan. Lagat gulna idzan syatata. Sesungguhnya kami kalau demikian telah mengucapkan perkataan yang amat jauh dari kebenaran, yang penuh kebohongan dan pendustaan terhadap Allah. Kalau kami sampai menyeru selain daripada Tuhan, itu adalah kebohongan yang paling besar sekali, pemalsuan yang paling tak betul sekali. Kami tak sekali-kali tidak akan seru Tuhan lain. Tuhan kami, Tuhan ciptakan langit dan bumi. Kalau sampai kami terseru yang lain, itu salah. Belum seru pun dia dah mengatakan itu salah, tak betul. Statement dia tu lapis dan lapis dan lapis, clear dan clear dan clear tentang iman mereka, ya. Haulai qaumun takhadhu min duni alihah laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiba wa idh tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. InsyaAllah kita akan sambung besok, InsyaAllah, ya. Besok pagi kita baca di MKN, ya. MKN Merasa Kainur.
Besok kita akan baca. Nanti besok petang kita akan baca di Pentas Puding ya. Di sekolah surau apa namanya? Surau An-Nur juga ya. Surau An-Nur apa? Banyak nur lah ya. Kita Allah Taala kasih kita banyak nur alhamdulillah ya. Surau tu pun An-Nur. Apa Madrasah Jilihan pun Nurul Iman. Apa Madrasah Kiain pun Kiain Nur juga. Alhamdulillah dapat banyak nur. Mudah-mudahan menawar kita ya, bercahaya insya-Allah ya. Insya-Allah jadi surah Al-Kahfi ni betul-betul menguatkan iman kita. Khususnya pada akhir zaman orang banyak terpengaruh. Salah orang bilang betul, betul orang bilang salah. Kita baca surah Al-Kahfi dapat pegangan yang betul. Ya, dapat pegangan yang betul. Mantap iman kau, mantap. Khususnya yang muda-muda. Khususnya yang muda-muda ya. Jadi pengajaran dan diiktibar bagi kita yang tua-tua. Orang muda kan boleh kuat iman itu, yang tua pokok tak nak kuat iman. Dan kau jangan heran apa yang orang kafir herankan. Mereka tanya Ashabul Kahfi punya cerita. Setakat itu aja yang kau nak herankan. Begitu ya. Kalau ceritanya memang mengherankan. Tapi kerana lantaran daripada mereka Allah Ta'ala apa menselepehkan saja. Sepelekan saja. Sepelekan saja. Setakat itu saja kau nak herankan. Begitu ya. Padahal ceritanya memang mengherankan. Ya. Wallahu a'lam bissawab.